Okay baik Assalamualaikum semua Selamat pagi Hari ni hari Ahad uh, Minggu lepas tak ada tak sempat nak buat Sebenarnya minggu lepas uh, Johor baru masuk FASA 2 So saya balik kampung lah So tak dapat nak buat <laughs> So kita uh, buat minggu ni uh, Tapi kali ni kita special sikit kita Bagi peluang lah dekat kita punya pelajar intern Untuk buat perkongsian berkenaan dengan apa yang dia dah uh, Cuba buat semasa uh, sepanjang dia intern di Citron lah. Okay so sebelum uh, mungkin boleh perkenalkan dulu ni uh, nama dia apa ni Nurul Syazana eh. Uh, panggil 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 Nana je boleh kan? Ha uh, boleh panggil Nana je. Okay. So na, Nana apa belajar dekat mana? Aa uh, belajar dekat USIM. Negeri Sembilan. Oh. USIM Negeri Sembilan. Negeri Sembilan dah masuk fasa empat kan? Syok ah sana boleh jalan-jalan. <laughs> Dia tak boleh balik lagi. Adalah, <laughs> negeri tak boleh nak rentas lagi. Uh, okay, so sebelum uh, Nana teruskan dengan perkongsian, mungkin saya nak share sedikit uh, apa yang akan Nana share uh, buat perkongsian nanti dia akan gunakan uh, Raspberry Pi computer. Okay, so Raspberry Pi empat, uh, betul kan? Raspberry Pi empat kan? Okay. Uh, uh, cuma buat masa sekarang kita ada stok untuk 8GB saja, 8GB RAM. Yang 4GB dengan 2GB memang tak ada stok sekarang. Uh, 8GB ni ada 12, 12 unit. Uh, sekarang memang uh, masalah IC shortage tu memang sangat serius dan uh, terkesan dekat komputer Raspberry Pi lah, uh, especially dekat Raspberry Pi 4 ni. So um, siapa yang uh, macam apa tunggu restock ke apa ke? saya nasihatkan kalau urgent lah projek tu better terus dapatkan apa yang ada sekarang lah sebab kita pun uh, tak pasti bila akan restock eh produk-produk uh, Raspberry Pi 4 ni. Okay and then sensor yang akan digunakan adalah yang ini 30, 37 dalam satu sensor kit for Arduino. Um, yang ni tak ada stock cuma kita estimate 8 Oktober ni akan ada 42 set lah Okay, dalam kita punya store uh, Kalau nak yang uh, Sensor yang mungkin lebih berkualiti Lebih bagus boleh consider yang ini juga Key Studio Sama juga 37 dalam satu uh, Yang ini Kalau uh, Personally saya check Kualiti dia memang Sangat bagus lah uh, dari segi soldering dia And then dia the punya finishing product tu Memang sangat uh, bagus Setiap uh, sensor ni di Dibungkus dengan baik lah And then kotak dia pun boleh nampak eh Cantik lah kotak dia macam ni Okay so kalau nak ada yang berkualiti Boleh dapatkan yang inilah brand Key Studio. Uh, dua sama juga dari China tapi yang Key Studio ni lebih uh, ter, Terjaga lah Dia punya secara dia buat uh, Produk dia tu Alright so tanpa, tanpa melengahkan masa Saya rasa saya pass pada Nana So siapa-siapa ada soalan boleh tanya uh, Kita akan Cuba jawab Okay, sekejap saya share screen untuk Nana. Okay, sekejap. Uh, Ini perkara biasa bila tersangkut. Ah, uh, Sekejap, tak apa. Boleh. Okay, mungkin. Ah Boleh, boleh. Mungkin boleh share slide. Nah, saya dah share dah screen Nana. Ya, okay. okay, hari ni saya nak explain uh, tentang uh, 37 in 1 sensor kit. Um, ah uh, macam mana nak guna 37 in 1 sensor kit ni ah uh, uh, macam yang boleh lihat dekat skrin ah uh, ha uh, ini adalah contoh 37 in 1 sensor kit tu Ya, dalam uh, dalam kit ni dia ada 37 uh, jenis uh, modul adapter dengan sensor yang berbeza ah uh, untuk hari ni ah uh, saya nak tunjuk Uh, untuk uh, beberapa modul lah yang boleh di connectkan dengan Raspberry Pi. Uh, untuk modul yang first uh, adalah 7 color flash. 7 color flash ni ah uh, dia modul dia ada uh, ada LED. Pastu ah uh, ah ikut turutan. So, untuk kita buat program dia tu kita hanya perlukan ah kita perlu set untuk berapa lama dia nak on dengan berapa lama dia nak off je. Ah ini contoh coding dia. Mula-mula sekali ah kita import RPi.GPIO dengan time. Pastu kita setkan ah macam mana kita nak guna pin tu sama ada kita nak guna pin number ataupun kita nak guna Uh, GPIO pin tu. So kat sini saya pilih GPIO BCM uh, which is uh, GPIO pin tu. So LED pin sama dengan 24 ni adalah GPIO pin number 24. Bukan pin yang 24 dekat Raspberry Pi tu. Lepas so, tu, uh, lepas saya dah pilih uh, LED pin 24 ni, saya setkan LED pin ni sebagai output dan initial state of the pink tu adalah low. So, dia tak akan menyala dululah. Uh, then, uh, saya guna while loop untuk make sure that uh, dia punya uh, LED tu akan menyala je. So, mula-mula uh, saya uh, setkan dia untuk jadi high. Jadi, menyala untuk 4 saat. Lepas tu, uh, saya lowkan dia untuk uh, 2 saat. Then uh, clean up uh, habislah program ni. Uh, ni sebenarnya uh, connection dia. Um, untuk uh, pin dekat uh, Raspberry ni. Uh, untuk connection tu kita connect uh, dekat pin pin ground dengan pin sebab tadi kan kita dah set pin number 24 pin 24 uh, so kita pilih lah kan pin 24 which is pin 18 dekat uh, Raspberry Pi ni So so memang ada dua sambungan je. Dia. dia macam ada tiga ha -ha. pin dekat situ. Lagi satu tu apa? Ah uh, VCC tapi tak perlu PIN yang 24 ni yang jadikan yang macam powerkan dia. So dia tak perlukan oh. ]kan VCC. Oh. Okay. So, so macam yang tadi delay tu kan, uh, kan delay empat second dekat dalam program. Uh, dia akan nyalakan dia tukar-tukar warna tu random eh? Macam mana dia tukar tu? Ah Dia akan tukar-tukar tu ah, random tujuh color tu. Oh okay. So dia macam. Berapa lama dia oh. nak menyala dengan berapa lama dia nak tutup dia. Oh okay okay. So uh, even dia tukar color tu pun dia punya time untuk dia tukar pun kita tak boleh control lah. So just kita on sajalah. Ha -ha. Okay, okay, okay. Alright. Ini um, contoh uh, video dia nyala sebelum nak Oh, dia flash macam tu. Oh ni tengah off lah. Dua second. Ha -ha. Alright, alright, alright. Okay, um. okay. Saya nak tunjuk ni tapi ada masalah <tuh> sikit. <tuh tuh tuh> apa, tak apa-apa teruskan. Uh, okay. Ni untuk relay pula. Uh, relay ni uh, dia uh, sebenarnya macam switch lah. Dia macam on off kan. So dia macam act as switch. Lepas tu uh, bila dia receive signal daripada Raspberry Pi kalau dia high, ada satu LED dekat relay ni. So bila dia high, LED ni akan menyala. Lepas tu, kalau dia low, uh, LED ni akan tutup lah. Uh, dia punya program pun macam simple je. Macam mula kita importkan RPI GPIO dengan time. Lepas tu, uh, macam biasa saya setkan, saya guna BCM. Lepas tu saya initialize LED tu sama dengan 21 Jika I open 21 Then setkan dia sebagai output Lepas so, tu uh, Mula-mula saya uh, Outputkan dia sebagai true True ni sama je lah macam high so, Maksudnya uh, bila Mula-mula dia akan menyala then Dia delete untuk 2 second Then uh, pause Dia akan low uh, Ini untuk connection untuk relay ke Raspberry Pi which is uh, ground ke ground VCC to VCC and pin signal ni akan ke pin dua puluh satu yang kita dah statkan uh, dalam kuid tadi. Ini nah, contoh dia. Macam macam relay ni kan dia Uh, selalu orang tanya tau, selalu kas, uh, customer ataupun pelajar lah tanya uh, especially yang newbie, dia akan tanya relay ni nak guna dekat mana sebab selalu kita bagi contoh macam ni kan uh, on and off relay tapi dia tak nampak lah relay tu sebenarnya nak guna dekat mana ada idea tak? relay ni, uh, rasanya dia boleh jadikan sebagai delay juga kot rasanya kalau tak salah salah lah Oh, okay, tak pernah tak pernah try buat application ke guna relay? Ah, uh, tak pernah lagi tapi ada yang saya jumpa tu pun yang guna relay ni dengan LED biasa tu. Okay, okay. Hmm, so, uh, so, alright, okay. alright. Okay, next, next. Boleh? very berupa saya tak nak menarik. okay, yang seterusnya uh, tip switch. Tip switch ni Uh, dia ada mercury kat dalam uh, tape switch ni eh. So bila uh, dia detect tip ni, therefore uh, LED dekat modul ni akan menyala. Okay. Uh, ni adalah uh, dia punya apa? program. Uh, program. Uh, uh saya set uh, import dia, pasal saya setkan dia uh, guna dcm so channel 21 channel equal to 21 ni adalah gpio pin number 21 then uh, saya define alert led so uh, print uh, dia akan print till detected and then saya define loop so saya sebab saya so, nanti saya nak panggil balik kan eh, loop ni so uh, saya guna gpio at event detect ni untuk saya call dia balik ni channel, channel ni adalah untuk pin 21 ni lepas tu GPIO falling ni bila dia akan callback bila uh, dia detect high to low uh, then uh, while to pass lepas tu uh, guna uh, saya uh, code codekan ni if name uh, equal to many so try loop, so bila loop ni dipanggil, uh, dia akan uh, jalankan function ni lah Haa uh, then uh, dia akan clean up bila kita tekan control stick Ni adalah connection dia Haa uh, sama je macam relay tadi Where ah, uh, BCC ke BCC Haa uh, ground ke ground and signal to Haa uh, GPIO pin uh, nombor 21 Ni ah, uh, yang kita boleh tengok Kat mana nak guna sensor ni eh? Bagus juga. Uh, yeah, uh. Saya tengok uh, macam aplikasi dia, dia macam nak detect. Uh, bila kita titkan pun kita kan macam kadang-kadang dia ada uh, apa function untuk kita rotate kan dia macam automatic kan. Hmm. Uh, boleh guna sensing ni maksudnya sensor ni ada guna dalam phone ni lah. Oh, contoh je lah. Okay, okay. Okey. contoh. Alright. Uh, yang coding tadi tu. Uh, maaf ya, yes, uh, masalah internet. Uh. Slow okay. sikit. Okay. Ah, terus, terus, terus. Boleh. Okay, uh, butter ni macam biasa je bila kita tekan dia akan produce high output uh, Then uh, input, Import, uh, kita import GPIO dengan uh, kita import time Then, uh, macam biasa kita setkan dia uh, GPIO BCM uh, Lepas tu, uh, saya guna pin number 18 Then uh, Uh, input value sama dengan GPIO input ni uh, saya maksudnya yang ni di detect button tu press lah tu so, uh, sleep for uh, 0.3 sa uh, saat Uh, yang ni uh, connection dia, dia perlukan uh, resistor sebab takut nanti rosak dekat Uh, modul ni uh, yeah, connection dia sama je uh, ground to ground VCC punya pin dekat modul ni sambung dekat VCC Raspberry Pi ni then uh, uh, apa? signal pin ni uh, sambung dekat GPIO pin yang kita dah setkan tadi dalam program yeah, yang ni contoh bila dah ah uh, execute program tu bila kita so, ah te uh, dia akan kita lah button fire button press macam tu je lah Okay okey Okay okey ah uh, dan yang seterusnya ah uh, buzzer buzzer ni yang aktif buzzer ah uh, bila ah uh, ni pun untuk program dia. Oh. Hai ah, ni buzzer. Mula-mula uh, sekali. Ma ma ah eh. uh, tadi Nana Nana ada cakap pasal aktif kan? Buzzer ni jenis aktif kan? Uh, hmm. apa beza tahu tak beza aktif dengan pasif buzzer? Kalau kalau at, uh, aktif ni macam kita boleh setkan dia kan. Macam uh, dia boleh bunyilah berapa lama kita nak berapa tutup kan? Untuk okay. pasif tu dia macam keluarkan buzzer yang berirama untuk beberapa saat tu. Ah, okey okey. Ah, uh, bolehlah dapat dalam tujuh markah lah dari sepuluh. <laughs> teruskan <laughs> teruskan. okey, <laughs> ah, uh, sekali okay, uh, uh, kita import ah uh, macam biasalah kita buat kan. Mesti kita setkan dia ah uh, ke pin GPIO pin 23 then bila uh, output tu high kita pin bit uh, bila output tu low kita pin no bit maksudnya dia tak berbunyi lah uh, ni connection dia yang ni pun uh, dia connect ke dua pin je which is uh, pin uh, ground dan pin yang kita dah set so yang ni macam uh, contoh uh, bila dah execute program sebenarnya dia boleh berbunyi juga tapi tak boleh nak tunjuk uh, Raspberry Pi tak on ke ataupun dia tengah hang ke apa Haa uh -uh, dia macam display no signal Oh okey okey uh, Maksudnya uh, Raspberry Pi tu tengah run cuma Mungkin sambungan litar tu lah kot mungkin wire ada problem ke apa kan macam tu lah Litar mana Okey okey Alright. Uh, seterusnya ada lagi? Uh, ha, ada. Rotary encoder. Uh, ni best ada. ni. Rotary encoder ni dia ada yuk. Oh tu silap description ni. tapi setiap kali kita rotary encoder ni dia ada lima pin. Uh, dia ada ground, uh, VCC, switch ni uh, DT dengan clock. DT dengan clock ni je yang uh, untuk output dia tapi primary output dia adalah clock ni. Uh, okay. So ayah ni uh, dia punya program mula-mula uh, sekali saya set macam uh, jap, jap, uh, jap sorry uh, macam sambungan boleh tunjuk tak tunjuk sambungan tadi macam terlepas. Ah uh, ni sambungan. dia. Oh sikit chat dengan output eh. Okey. So ha -ha. sambung ke oh dua pin je guna eh. Kalau tengok dari sini macam dua pin je yang guna. Hmm. Okay. Uh, yang SW ni tak guna. Oh, okey okey. Ana teruskan teruskan ke program. Okey, program ni uh, kita setkan clock pin kita ke 17 dengan duty ke 18. Lepas tu uh, set mood guna DCM and set dua-dua kan tu sebagai input lah. So bila kita rotate uh, dia akan signalkan kepada Raspberry Pi kan and then uh, counter ni akan kosong dulu sebab dia tak dia tak pusing apa-apa lagi yang mula-mula lepas -mula. tu uh, ni untuk a uh, loop dia bila uh, kita setkan a uh, clock state dengan d state ni sebagai dua-dua sebagai input uh, then if clock state uh, uh, tak sama dengan clock, clock last state uh, if d state uh, not equal to clock state, uh, counter ni akan naik lah kan. Then uh, bila yang sebalik ni, counter ni akan uh, tak dia biasa je. So akan print counter. So yang ni uh, macam ni lah input. So bila setiap kali saya pusing ni, dia akan print counter, counter, counter. Sebab dia detect ada pusingan ni. Oh, kalau, oh tengok balik coding, tengok balik coding sekejap Oh maksudnya kalau as long as dia de detect lah, dia detect, oh, dia detect. Oh, Rasanya sepatutnya boleh, boleh display nilai counter tu Jadi kita boleh tahu dia pusing ke depan ataupun pusing ke belakang Jadi macam uh, contoh paling senang macam volume, volume apa speaker dekat, dekat kreator kita kan, kita pusing kan hmm. uh, tu salah satu untuk encoder lah tu kita pusing makin kuat, kita pusing apa lawan arah, dia makin slow kan uh, so sepatutnya ni boleh try display dia punya nilai counter tu okey okey tak apa uh, teruskan, teruskan, ada lagi tak aa, uh, into application Ah, uh, okey, application boleh ke tunjuk, boleh eh aa, uh, tak boleh juga tapi dah ada dekat slide lah aa ha, dah okey okey Uh, application ni pun uh, application ni diguna dua modul uh, buzzer dengan button and tiga LED uh, traffic light application so kita guna tiga color LED uh, hijau kuning dengan merah so bila kita tekan button tu dia akan menyala ikut uh, ikut turutan dan bila sampai kat merah dia akan uh, berbunyi lah sebab merah kan selalunya kita kena stop kan so buzzer tu akan berbunyi ah uh, yang ni untuk uh, dia punya program kita set uh, kita setkan uh, semua tu ke pin yang kita nak then a uh, bila dia detect a uh, button kita tu press so sebab kita nak nyalakan dia dari hijau ke merah so kita nyalakan dulu green LED Then kita blinkkan dia lepas tu green LED tadi tu kita kena tutup lah sebab kita nak yellow LED je yang menyala pula Then uh, kita delaykan dia. Lepas tu sama juga tadi yellow LED ni off. So uh, red LED kena on. Buzzer ni pun uh, kena on sebab bila lampu merah kita nak dia menyala uh, dia berbunyi kan. So uh, lepas tu kita offkan dia. Oh okay. Uh, yang ni sebenarnya connection dia. Oh okay. Uh, so kaki uh, kaki pendek sambung dekat ground so kaki panjang ni uh, sambung ke pin uh, pin yang kita dah set tadi lah dalam coding tu eh ni ah uh, contoh dia bila kita hmm. Macam tu jelas aplikasi dia. Okey. Ah uh, yang LED tu uh, tak ada tak ada modul yang RGB eh yang untuk sensor tu. Ada? Uh, tu, oh tak tak guna terus yang tu RGB untuk tiga warna terus. Oh, ada aa. ada tu. ada tak juga, guna ni. Kan? Okey, boleh guna yang tu juga lah kiranya. Tapi boleh je rasa tak guna. Hmm, okey okey okey. Uh. Lain, slow sikit. Okay, okay. Uh, ada apa-apa lagi tak nak kongsikan? Uh, yang tu dekat. Sampai habis sini je Dah habis dah application sebab, uh, uh -uh. sebab uh, Tadi uh, nak tunjuk. Itulah uh, sebab tadi kan ada uh, share satu persatu so application ni sebenarnya macam uh, macam mana kita nak combine uh, dua atau tiga modul lah dalam satu program tu sebab saya minta lah untuk, untuk buat apa-apa simple application. Sebab selalu pelajar tanya lah, pelajar tanya uh, dia dapat dua contoh program dekat internet tapi dia nak combine jadi satu. So kalau kalau Nana sendirilah, apa Nana nak bagi nasihat dekat dia kalau dia ada dua program, macam tadi Nana ada buat satu-satu. Okey, sekejap kita tunggu. Uh, tunggu internet balik. Okey, uh, okay. Nana Nana ada, dah buat tadi satu-satu modul and then uh, combine kan ada beberapa modul. Uh, apa nasihat Nana dekat pelajar-pelajar yang nak buat macam tu? Bila nak combine tu? Hmm. Sebab selalu kan selalu macam ni saya bagi uh, dia punya keadaan dia lah. Dia akan dapat dua contoh program tadi macam tadi kan. Mungkin dia tengok dua satu button satu LED. So dia akan copy LED ni letak kat bawah terus. Semua program dekat LED tu letak kat bawah terus Ha. Jadi of course tak boleh lah mesti ada error semua kan. Ha, so kalau Nana, Nana nak bagi nasihat macam mana? Bagi tips ke apa ke? Uh, bila ada dua program tu mungkin macam tak boleh lah nak letakkan terus bawah tu kan. Mungkin hmm. macam tengoklah yang mana yang boleh mana mana boleh buang-buang kan yang macam guna satu je lah kan. Uh, then mungkin kena faham kuat program tu dulu. So, ah, okay, okay, So, so macam apa-apa pun nak combine ke nak buat apa pun yang paling penting kena faham lah kalau tak faham memang kopi orang cakap tu kopi buta je terus tak tahu lah apa jadi kan kita pun tak pasti apa jadi uh, alright alright ok uh, dah, ada apa-apa lagi nak share tak? tak ada tak ada okay tak ada K kalau tak ada tak apalah uh, Nana boleh left dulu saya akan teruskan lah sebab ni baru sebelas tengah je ni Okay, uh, so Nana boleh left dulu. Boleh tekan button leave studio bawah tu. Okay, terima kasih. Okay, bye-bye. Terima kasih. Okay, tu dia. Kita dah selesai bersama dengan pelajar intern kita. Oh, tadi saya lupa nak tanya dia lah. Apa beza antara... Sebab dalam coding dia, dia ada share pasal uh, GPIO.BCM. And then dia ada explain lah BCM ni. Dia merujuk pada pin, nombor pin GPIO tu sendiri. Aa, berbanding dengan ada lagi satu pilihan kalau tak silap saya gpio.bot. So bot merujuk pada nombor nombor pin dekat sini. Okey. Kalau kita tengok ini pin out Raspberry Pi paling atas ah lah sinilah sebelah sini merujuk pada nombor 1 2 3 4 5 6 ikut turutan macam ni. Ini kalau merujuk pada susunan pin. Tapi kalau merujuk pada GPIO, aa, kita tengok pada nama GPIO tu sendirilah macam ni GPIO 2 kan. GPIO 3, 4, ni 17, 27. So dia tak ikut turutan pin eh. So tadi apa yang Nana buat dia merujuk pada GPIO ni. And then memang lagi senang lah, lagi senang kalau kita terus merujuk pada GPIO. Alright, so uh, <coughs> ada lagi setengah jam. So mungkin saya lah, saya lah yang akan sambung. Di bawah topik yang sama lagi, uh, saya akan buat modul. Eh, oh, jap. Saya punya kamera, kamera, mic sini. Alright, so ini saya punya Raspberry Pi. Boleh nampak eh. Raspberry Pi and then saya ada sambung satu modul. Ini modul ni produk baru. Next week nanti baru akan kita buat, uh, masukkan dalam live untuk new product. So saya test program siap-siap lah. Okay, daripada Ziad, hi. Okay, tadi ada daripada Faiz Yusuf. Dia ada bagi, Uh, idea berkenaan dengan uh, penggunaan relay eh. okay? so terima kasih Faiz so modul ni saya nak check dulu ada tak dekat dalam produk baru sebab sometimes kita dah release dulu hmm, tak ada lagi product page nya, so mungkin dalam, uh, ini kot oh bukan Okay, uh, tak ada lagi. Tak apalah. Uh, okay. So, saya akan buka, uh, saya akan remote Raspberry Pi sekejap. Guna VNC. VNC. Okay. Uh. Okay, ini saya punya Raspberry Pi. Sekejap. So uh, untuk program modul ni saya menggunakan library Blinka. Saya memang uh, selalu guna Blinka ataupun sikit Python lah senang sikit. So modul ni jap. Saya try fokus. <coughs> Mana setting dia? focus okay. so yang ni dia menggunakan BH1750 ok so boleh uh, search lah apa macam nak program Raspberry Pi patut tulis nama model uh, sensor tu pun boleh macam saya saya sebab saya gunakan circuit python ataupun blinka so saya search uh, circuit python BH1750 okey So, boleh dapatkan uh, sample program ataupun step-step nak install library dia Okay, so seterusnya untuk program saya menggunakan Tony Python IDE Okay, ni sample program simple je jap mana nak zoom Okay. Alright. So boleh nampak eh. Ini sampel program daripada Adafruit sendiri untuk skip Python BH1750. So sebelum kita nak gunakan library dia of course kita kena install dulu. Library dia kalau tak silap sekejap saya check balik ada tak. Ini dia punya command untuk install pip3 install adafruit dash skip python dash BH1750. Okey, yang ni dia menggunakan I2C eh. Uh, dan uh, by default dia dah ada address yang uh, dah terus ditetapkan dalam library lah. Tapi kalau in case address dia berlainan kita boleh tukar. Uh, macam ni saya tak ubah apa-apa. So dia boleh uh, detect, so tak ada masalah lah. Okey, so macam mana kita nak nak scan address Mungkin dekat sini agak kecil eh. Saya tak tahu nak besarkan ni ke mana. Uh, zoom. Zoom. Okay ni. Zoom in. Okay. Besar lagi. Besar lagi. Okay. So boleh nampak I2C detect dash Y 1. So saya tekan enter. Boleh nampak dekat sini ada beberapa library. Eh ada beberapa address. Uh, yang dia detect. So ada 1A, 23 dengan 3C. So kalau tengok pada hardware sambungan saya, ni Raspberry Pi, uh, 3C merujuk pada OLED ni. OLED ni I2C juga. So dia sambung dekat uh, address 3C. Uh, yang sensor ni antara dua tu lah. Antara 1A atau 23. So kalau nak verify mungkin saya boleh try tanggalkan Wire, saya telah tanggalkan Wire SDA dengan SCL ni lah Dua ni, saya telah tanggalkan jap Okay And then saya scan balik So scan balik Okay so dua tiga lah Merujuk pada address untuk sensor tu Okay so saya sambung balik Saya sambung balik sini And then kita verify lagi sekali. Okay, ada. Alright, so saya akan run contoh program ni. Run. So ini adalah sensor uh, untuk detect cahaya eh. Dan unit dia adalah dalam lux. So kalau saya, ini saya apa? alihkan untuk direct menghadap lampu. Ada lampu kat atas ni. So dia punya lux tu tinggi sampai 170 lebih. Kalau saya bagi halangan sedikit, okay, dia punya nilai tu menurun. Okay, kalau mak saya makin tutup sensor ni nampak tu nilai dia semakin rendah lagi, 40 lebih dah. Okay, so siapa yang nak buat projek yang perlukan nilai cahaya, yang perlu sense cahaya dan perlukan nilai dalam uh, lux, boleh consider sensor ni. Okay. Ini daripada Key Studio. Nanti untuk live new product nanti kita akan share dia punya product page lah. Alright. So itu yang pertama. Yang kedua saya nak try sensor yang lain pula. Ada tiga modul dekat atas meja saya ni. Ha, semuanya SQC sebenarnya. So yang kedua adalah kita tengok yang ini. Ini adalah APDS 9930. Okey APDS 9930 dan kita tengok dia punya pin tu ada 3.3 VL ground 3.3 V SDA SCL dengan INT. So saya akan sambungkan empat pin dekat tengah tu saja iaitu ground 3.3 volt SDA dengan SCL. So yang ni pun I2C punya modul lah. Okey cuma saya nak kena cari dulu library untuk APDS 9930. Okey jom kita cuba. Yang ni saya tak tak try lagi. Okey. So ni kira try secara live lah. So saya akan buka dulu. Oh saya rasa better saya buka dekat Raspberry Pi terus. Senang saya nak copy paste nanti. So dia punya code adalah okay, circuit python. APDS P, D, S. A, P, D, S. Tengok ada tak? Okey, yang ada, jap saya zoom sikit. Uh, ini produk APDS 9960 tapi ni merujuk pada produk page. Macam ada tak? Ini isu GitHub. Tak apalah kita tengok. Kita tengok kod dia. Yang penting cara nak install library tu. Ada tak? Oh ni sikit Python in general. Alright tak apa kita cari lagi. Okay tak apa saya pergi ke product page dulu. Kemudian kita check sama ada ada tak tutorial? Ha, ah, macam ni lah cara saya belajar. Saya cari uh, maklumat tu eh. Okay, ada guide Arduino. Okay, uh, saya so akan refer pada sini. Ada fruit APDS 9960 breakout. Kita tengok. Alright, ada circuit python. Mari kita tengok. Okay, so dia gunakan 4 wire saja. Uh, Okey, untuk install. Okey, boleh boleh gunakan command ni, so saya akan copy. Copy dan paste dekat sini. Untuk install library APDS 9960 untuk script Python. Alright. Uh, sekarang kita tengok dia punya example Eh saya tak buat sambungan lagi eh Sekejap saya buat sambungan dulu Okay So susunan pin ni memang sama So saya pegang Tempat macam ni Terus sambung macam ni Alright Okay And then kita patah balik. Saya nak check dulu ada uh, dia punya address. Make sure dia detect. Alright, so 39 ni lah. 39 ni dia punya address. Mana dia punya kod lengkap dia? Atas ke? ada kita tengok bawah ah ni bawah ni so ni yang complete kita cuba saja sebab uh, kod dia lain sikit eh. Dia 9960 tapi sensor ni 9930. Tak apa kita try je. Kalau tak boleh kita proceed dengan uh, kita proceed dengan sampel program yang lain pula. New. Mana? Copy. Paste. Alright. Uh, save dulu. Save uh, apa tadi kita punya code. APDS 9960 simple test pay alright so kita try run <laughs> uh, runtime error so kemungkinan tak compatible lah dengan uh, 9930 jap saya verify lagi sekali Sekejap eh. Ataupun kita try. Okay lagi sekali. Oh sama juga. So saya rasa tak compatible dia punya library tu. So tak apa. Last, uh, saya akan try modul yang ni pula. Modul, ni apa nama dia? TMD27713. Dari Key Studio juga. Uh, and then sama, dia gunakan I2C uh, eh ada ground VCC STA, SCL dan INT. Saya akan supply VCC ni dengan 3.3 volt dan kita akan check sama ada boleh. Tapi apa pun kita kena cari dulu library dia. Ada tak? So yang ni uh, untuk yang APDIS9930 ni saya akan try uh, kemudian mungkin saya nak kena cari lagi uh, banyak reference Okay. Circuit Python TMD 27713. Ada tak? Macam tak ada. Dia ada sample program dalam Arduino saja. Ha, ni daripada Key Studio lah. Okay, so uh, kalau nak dalam Python kena translate. Ha, kena buat sendirilah dia punya program ni. Kita kena translate ke Python. Okay, ni, ni take time sikit lah kalau nak buat. Okay, tak apa. Alright, so yang ni memang 3.3 volt eh. Sensor ni 3.3 volt. Dan sensor ni kegunaan dia adalah untuk uh, infrared LED optical proximity detection module. Okay. Uh, distance kot. Sebab dia detect detection. Hmm. Okay. So tak ada juga example dalam Python. So uh, saya kena buat sendirilah nanti. So kalau dah siap, dah berjaya buat, saya akan share. Okay. Sama juga untuk yang APDS, 9, 99, uh, APDS 9930. So saya try tengok dari Key Studio. Ada example tak? Key Studio. APDS APDS 9930. ni website dia, product page. Mari kita tengok kalau ada reference sample program. Dokumen. recipe page. Ha. Okey, APDS 9930. Dia punya servo program should be dalam Arduino juga. So kita kena uh, fahamkan dia punya program dan kita kena tulis dalam dalam uh, Python eh. Oh, cuma ni ni uh, susah sikit sebab dia dah masuk library lagi. Sebab fun eh. So tak apa nanti saya akan try untuk explore hmm. uh, library untuk sensor ni. Okay, so rasanya uh, sampai sini dulu. Kita punya intention untuk live kali ni adalah pada sebelah pagi tadi, uh, sebelah awal tadi uh, kita punya student practical, uh, intern student kita yang buat uh, perkongsian. Okay, menggunakan Raspberry Pi dan dia cuba untuk interface beberapa modul lah. Okay, sebab uh, modul-modul ni macam tadi kita tengok kebanyakannya semuanya untuk program menggunakan Arduino. So ada juga customer yang tanya kalau boleh program dengan Raspberry Pi. So kita minta tolong kita punya pelajar, kita punya apa intern untuk uh, study lah dalam uh, bidang tu, dalam bahagian tu, dan untuk share dia punya cara sambungan, cara program dan apa-apa info lah yang diperlukan. Okay, so saya rasa sampai sini dahulu. Kita akan jumpa lagi untuk minggu depan, hari Ahad, Klinik Digital Making. Assalamualaikum. Bye-bye.